Bismillahirrahmanirrahim. Saya perkenalkan diri saya Mona daripada Melaka. Saya nak cerita sikit tentang pengalaman saya bermula terlibatnya dalam Polda ADRA. Saya sebelum ni memang tak ada penyakit apa-apa, tapi bila saya check up dan saya nak kesihatan lebih baik, semua sekali saya check badan saya termasuk perut saya dah sebenarnya terjatuh tu sebelum ni. Jadi bila dah keadaan tu dah orang daripada usia budak sampai dewasa sampai ke usia sekarang ni, saya rasa macam dia tak kena pada sebuah kesihatan. Saya minta doktor sendiri cek kot saya dan dia dapati kot saya memang ada satu something lah. Bila dia cek, dia dapati saya punya memang ada ketumbuhan. Tak pasti sama ada fibroid ke ataupun kanser ke, tapi memang peringkat awal. Jadi saya bermacam lah saya buat macam mana saya nak settlekan masalah saya. Sehinggalah saya pergi satu event di Tangkap. Masa tu Puan Haslin, Nur Haslinda Hamdan di sana buat. Saya jumpa kat sana. Saya terus jumpa dan saya terus tuju dekat Polda ADRA ni. Memang saya tunggu-tunggu, saya cari-cari selama ni. Memang Polda ADRA ni, daripada Parti Dua Belanda, memang dia banyak kelebihan kat situ. Memang saya cari, lama cari. Sehingga saya jumpa Puan Haslinda, Puan Haslin. Saya kata nak jadi ejen sekali sebab saya rasa saya nak lebih murah, nak harga murah. Bila saya try, okey, alhamdulillah kesihatan saya bertambah baik. Dan bila doktor mengatakan saya tak ada lagi dah, saya rasa benda ni memang patut saya bagi tahu ke orang. Macam mana saya sihat dan sedapati suami saya pun dah bebas. Dah tak ada kolesterol daripada 14 turun kepada 5.6. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Dan saya tingkatkan lagi daripada agent ke mobile stockist. Jadi saya dah tengok kawan-kawan saya banyak yang mengalami sakit-sakit yang macam ni. Saya dah ramai perkenalkan dan semua ke arah yang lebih baik. Alhamdulillah, dalam masa yang saya singkat ni, saya pun jual secara rambang macam tu. Saya belum lagi nak meletup kat Melaka ni. Saya bagi tester yang berapa orang yang dekat Melaka ni, semua menunjukkan positif. Dan saya tak langsung dalam masa terdekat ni pun dah boleh tahan juga dalam 3-4 ribu lah kan. Alhamdulillah, syukur pendapatan. Sebab tu saya rasa Benin memang boleh ke depan. Dalam masa kita nak sihat, tolong orang, dalam masa yang sama juga kita dapat menjana pendapatan. Jadi saya syorkan siapa-siapa yang ada penyakit, jangan rasa was-was, jangan rasa ragu-ragu. ADRA adalah yang terbaik sebab dia adalah raja buah yang tak payah kita nak jadi kepetikaikan sebab dia memang bukan lagi kata dia suplemen, tapi dah diiktiraf sebagai ubat. Darah tinggi macam mana saya sendiri awal kanser, alhamdulillah syukur daripada ADRA saya dapat kesihatan yang baik. Yang apa tuan-tuan tengok saya sekarang ni, saya bertambah sihat dan dalam masa yang sama juga dapat pendapatan.